Itulah yang dibikin ziarah itu kubur Nabi Hud itu. Bukan reka-reka orang mimpi besok malam, oh ini kubur Nabi Hud. Ya bukan macam itu. Ada sejarah dan itu sejak orang pergi ziarah Nabiullah Hud. Bukan di zaman sekarang yang kita ada YouTube atau ada orang kamera sampai ke wilayah kita. Wa ila adin akhahum huda. Kepada kaum Ad, saudara mereka diutus yang bernama Hud. Nabi Hud alaihissalam diutus oleh Allah subhanahu wa ta'ala di kawasan wilayah namanya Wadi Ahqaf atau Barhud. Barhud itu dekat Hadramaut situ. Ya subhanallah. Kalau ada seorang Hadramaut datang ke Kufah, saya ingat, jumpa dengan Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Katanya ketika datang untuk bertanyakan soalan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kemudian ditanya oleh Sayyidina Ali, daripada mana kamu? Katanya daripada Hadramaut. Maka Sayyidina Ali bertanya kepadanya, hal ra'aita kathiban ahmar yukhalituhu madaratun hamra wa sidr kathir binahiyati kada wa kada? Wahai Hadrami, wahai orang Hadramaut, adakah kamu tahu ada satu kawasan wilayah yang di situ ada tumpukan pasir merah? Tumpukan pasir merah dan ada pokok-pokok sidir, daun-daun sidir. Itu daun sidirnya banyak sekali. Wilayahnya itu begini, kawasannya begini, kawasannya begini. Yani dijelaskan terperinci oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kata orang Hadramaut itu mengatakan, ya Amirul Mukminin, innaka la innaka la tana'atuhu na'ta rajulin qad ra'ahu. Wahai Amirul Mukminin, sifat-sifat yang kau sebut itu seakan-akan engkau pernah pergi ke tempat itu. Yani begitu detailnya perincian Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kata Sayyidina Ali mengatakan, tidak, aku tak pernah pergi ke situ. Walakin huddithu anhu, tapi aku diberitahu tentang tempat itu. Si Hadrami bertanya, ada apa di tempat itu wahai Amirul Mukminin yang kau sifatkan? Maknanya tempat itu familiar. Sebab si Hadrami tadi tahu tempat itu, makanya dia kata, seakan-akan kau pernah pergi situ. Kata Sayyidina Ali, aku belum pernah pergi, tapi aku diberitahu. Siapa yang memberitahu? Yang lebih jelas daripada siapa yang memberitahu walaupun tidak disebut adalah Rasulullah SAW, karena tidak akan mengetahui hal sedemikian kecuali orang-orang yang mengetahuinya melalui ikhbar anil ghaib, diberitahukan secara ghaib, yaitu baginda Rasulullah yang mengetahui hal yang gaib bila diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Hadrami itu mengatakan, ada apa di tempat itu wahai Amirul Mukminin? Katanya, fihi qabru Hudin sallallahu alaihi wasallam. Di sana ada kubur Nabi Hud alaihi salam. Siapa yang beritahu? Amirul Mukminin Ali bin Abi Thalib. Beritahu kepada siapa? Kepada orang Hadramaut yang datang pergi ziarah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali tak pernah pergi ke Hadramaut, tapi dia tahu kawasan di mana kubur Nabi Hud alaihissalam. Itulah yang dibikin ziarah itu kubur Nabi Hud itu. Bukan reka-reka orang mimpi besok malam, oh ini kubur Nabi Hud. Ya bukan macam itu. Ada sejarah dan itu sejak orang pergi ziarah Nabiullah Hud. Bukan di zaman sekarang yang kita ada YouTube atau ada orang kamera sampai ke wilayah kita. Saya rasa sebelum Malaysia ada kubur Nabi Hud sudah ada ziarahi masa itu sudah. Sudah lama itu. Dan ziarah kepada Nabi Hud itu secara turun-temurun, generasi demi generasi. Termasuk yang pergi ziarah ke kubur Nabi Allah Hud, Ibn Battutah. Tahu Ibn Battutah? Seorang yang mengembara ke seluruh dunia. Ibn Battutah. Dalam tulisannya beliau ada menuliskan kalau beliau menziarahi indama zara Ibn Battutah qabran Nabi Hud alaihi salam. Ketika Ibn Battutah menziarahi kubur Nabi Hud alaihi salam syarqi Madinat Tarim, sebelah timur kota Tarim.
Iyalah memang itu Tarim sekarang ada di Hadramaut sebelah timur sana, kubur Nabi Hud alaihi salam. Kemudian min Hadramaut fi Hadramaut la hadha anna al-qabra maktubun alaihi hadha qabra Hud bin Abir sallallahu alaihi wasallam. Tertulis di kubur itu, tertulis ini kubur Nabi Hud sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang berbicara? Ibnu Battuta. Siapa Ibn Battuta? Tahun berapa Ibn Battuta? Ibn Battuta 1300 lebih sebelum Parameswara, ya. Parameswara tahun abad ke-15. 14-15 kan. Ini Ibn Battuta tahun 1300 lebih. 700 Hijriah, 713, 740 macam tu. Dalam catatannya dia tulis, dan dengan demikian keberadaan Nabi Hud di situ dan ziarahnya orang-orang ke kubur Nabi Hud bukan saat adanya kamera live streaming yang sekarang boleh dijumpa. Orang-orang tengok katanya orang pergi mandi di Sungai Gangga. Oh, Sungai Gangga sana. La hawla wala quwwata illa billah. Orang pergi tawaf kubur Nabi Hud. Nak tawaf macam mana? Tak ada ruangan nak pergi tawaf situ. Tak ada, bukan pusing macam ada piring macam Kaabah, tak ada. Dusta yang mengatakan orang pergi tawaf ke makam Nabi Hud. Kalau nak dikatakan orang pergi ziarah kubur Nabi Hud, yang buat acara seperti mana rutinan pergi haji, bukan sekarang je orang pergi ziarah Nabi Allah Hud. Orang dulu Ibn Battuta pergi juga, ada tulis dalam sejarah. Apa kena mengena nak pergi jadikan macam pergi haji? Faham Tom? Orang sekarang pergi ziarah kubur, ini bukan ziarah kubur, ini ada sembah kubur. Mengadakan syariat yang baru. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Awak pergi ziarah kubur keluarga awak ke yang ada meninggal dunia? Kalau pergi ziarah kubur maknanya sembah kubur ke? Dusta kalau ada orang mengatakan pergi ziarah kubur, sembah kubur. Faham Tom? La ilaha illallah. Tapi zaman sekarang ini zaman suka menyebarkan maklumat tanpa memastikan. Orang yang cakap pun pergi ke Hadramaut mungkin tidak. Kalaupun pergi tak tanya dengan betul sejarah, kaji sejarah macam mana tertulis sejarah mengenai Nabi Hud alaihi wa ala nabina afdhalus salati wassalam. Jadi ziarah yang ada sekarang ke makam Nabi Hud bukan baru sekarang ada, sudah ratus tahun yang lalu. Turun-temurun dan pernah disebut pun di zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib, bahkan sebelum sahabat pun juga kubur itu ma'ruf. Kubur itu sudah ma'ruf daripada zaman dulu lagi, hanya diperjelaskan sekali lagi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib.